Assalamualaikum. Semalam saya ajar kamu cara nak cari kebarangkalian untuk taburan normal. Hari ini saya nak ajar kamu cari nilai Z sekiranya kamu diberi kebarangkalian. Okey, untuk contoh 19, probability Z greater than A sama dengan 0.3851. Okey, so saya akan lukis. Dia nak greater. Greater maknanya saya akan tandakan satu garisan. Garisan kat sini. Macam ni saya tahu macam mana saya nak kat mana saya nak lukis garisan ni, saya berpandukan probability ni. Kita tahu kita akan lorikkan di sebelah kanan sebab dia ialah greater. Di sebelah kanan garisan yang kita lukis ni. Okey. Sebab di sebelah kanan ni nilai dia ialah 0.5 kan. Nilai probability dia ialah 0.5. Nilai semua ni ialah 0.5. So sekarang ni saya hanya perlukan 0.3851. So maknanya garisan tu mestilah saya kena buat kat sini. So nilai sini ialah 0.3851. Okey, so ini dia punya 0.3851 probability tu. Now saya nak cari nilai sini, nilai Z kat sini. Macam mana? Kita akan tengok balik table. Okey. So semalam saya dah cakap ini ialah nilai ini je alamak. Okey. Ini semua ialah nilai Z. Ini semua ialah nilai Z. Okey, yang ni semua. Okey. Right, ni semua nilai Z eh. Okey, yang ini pula ialah nilai probability yang banyak-banyak ni. Yang banyak-banyak ni ialah nilai probability. Now, dekat dalam nilai probability ni, kamu kena cari 0.3851 sampai kamu jumpa. 0.3851 cari sampai jumpa. 0.3851. Okey. 0.3851 kejap ya. 3851. 3851 tak ada tapi kita ada ni lah. 3859 yang paling dekat dengan dia. Kita kena ambil yang lagi besar daripada dia eh. Kalau kita tak jumpa dia, kita kena cari yang lagi besar. So yang saya jumpa ialah 0.3859. Okey. 0.3859 ni ialah nilai Z dia ialah 0.29. Okay, now kita jadikan dia 1. Maknanya saya akan tolakkan dengan 8. So, 8 tu dekat mana? 8 tu ialah di bawah 2. Ini. So, maknanya nilai Z dia ialah 0.292. Okay, so inilah nilai A. 0.292. Okay? Alright, saya buat contoh lain. Contoh lain. Saya buat B, probability Z less than A 0.3851. Kalau less than, saya akan lorikkan sebelah kiri kan. Sebelah kiri ni ialah 0.5. Saya hanya perlukan 0.3851. So dekat mana saya nak garis? Mestilah sini kan. Okay, so kat sini ialah 0.3851 probability dia. So, apa nilai Z di sini? Okey, tengok table. Cari 0.3851 sampai jumpa. 3851. Sama kan macam tadi? Sama macam tadi kan? Iaitu 0.292. Tapi, dia duduk sebelah kiri. Bila sebelah kiri, nilai A kita mesti ada negatif. Negatif 0.292. Okey?